Nah, siapa nak apa? Nak baca? Ar-Rabi'u. Okey, silakan, Datin. Ar-Rabi'u. Hmm. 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 Lagi? Hmm. Rezeki yang diberikannya kepada burung yang terbang pada pagi hari di dalam perut kosong dan kembali lagi pada hari yang penuh dengan dalam. Baik, ya. Jadi siapa nak jadi hati burung? Ya, seperti hati burung. Jadi ini yang dikatakan masuk surga. Ya, kaum yang hati mereka seumpama hati burung. Mislu afidatit thair. Ya, seumpama hati burung. Jadi, cerita burung ni, ya, cerita burung. Dia keluar pagi-pagi. Keluar pagi-pagi tak tahu ke mana. Ya, arahnya. Ya, kemudian dia balik masing-masing dah kenyang. Ya, dah kenyang. Besok dia pergi lagi. Pun kita tak tahu ke mana. Itu yang dikatakan, ya, macam mana ya tawakal burung tadi. Ya, ada tak dia menyimpan ya makanan-makanan ya seperti kita menyimpan dalam peti ais penuh untuk stok seminggu. Ya, burung tak ada. Dia tak ada menyimpan. Untuk anaknya pun tak disimpan. Dia bagi makan untuk anaknya, ya, dan besok dia akan cari untuk anaknya. Ya, itu dikatakan kalau boleh bertawakal sebagaimana tawakalnya burung, ya, maka ya, kaum itu akan masuk ke syurga. Ya. Ha. Jadi kadang kita tengok kehidupan burung ni ya sesuatu yang mengkagumkan kepada kita. Ya, sebab ya keadaannya memang begitulah hari-hari. Ya, dia keluar. Keluar tak tahu ke mana. Ya. Ada satu tempat ni yang macam burung layang-layang macam burung layang. Kalau dia balik penuh pohon tu dengan dia saja jadi pohon hijau jadi pohon hitam. Hitam je dengan dia. Penuh sepenuh-penuhnya. Ha. Tapi besok dah tak ada dah. Sebanyak-banyak tu tak tahu ke mana perginya. Ya. Dah dekat nak senja tu, tengok masing-masing balik berkumpul kat situ. Ya. Hmm. Ada satu tempat tu berdekatan dengan tol. Ya. Burung tu berdekatan dengan pohon yang ada di dekat dengan tol. Ya. Ada satu lagi saya terlihat ya burung gagak ya yang berada di uh, Bandar Taman Tun. Taman Tun Ismail ya, Tun Dr. Ismail. Situ penuh dengan gagak. Ya, kalau siapa-siapa letakkan kereta maghrib kat situ lah.
keluar daripada kedai nanti dah bertukar color. Ya. Kalau kereta color hitam, keluar-keluar dah color celoring hitam dan putih. Ya. Penuh dengan najis dia kalau nak tahu. Ya. Tapi kalau siang nak tengok seekor pun tak ada. Tak tahu pergi mana. Tapi dia tak nak pindah lain. Dia nak duduk kat Taman Tun juga. Tempat orang kelas-kelas sikit lah kat situ. Ya. Gagak tu pandai betul. Dia cari tempat. Dia tak nak pindah lagi. Dia, pihak bandaran tembak dia supaya kurangkan. Tak. Makin bertambah ada. Ya. Ditembak supaya lari. Tak, makin bertambah. Ya. Tak dapat nak buat apa. Sampai sekarang pun macam tu. Tapi itulah orang luar, orang situ dia tahulah nak letakkan parking kat mana kalau waktu maghrib. Tapi orang luar ni yang tak tahu ni, terkadang lalu pun kena berakkan tertimpa dek berak gagak ni. Itu dikatakan, besok pagi, dah tak tahu kat mana perginya. Masing-masing mencari rezeki. Tengok, besok dah senja, dah balik semua. Semua dah kenyang. Macam itulah yang dikatakan oleh Nabi. Hadis ni kalau kita tak faham tadi, memang macam mana pula orang boleh masuk surga seperti hati burung. Sebenarnya dalam hal ini, macam mana kesabaran dan tawakalnya burung. Ini bukan macam kita kan. Kita ni, kita menyimpan, adalah simpanan kita. Untuk makan malam, kadang stok ada lagi seminggu. Daging korban belum lagi ada setengahnya dari kat setahun dah. Tak habis lagi, adalah daging korban. Setengahnya. Dia punya stok ada lagi. Jadi, burung tak ada macam tu, boleh. Buat seperti mana sebagaimana hati burung. Dalam segi tawakal dan kesabarannya. Itu maknanya berjayalah. Mereka yang ada kelembutan. Seumpama hati burung ini. Okey, kita teruskan hadis nombor 78. Hadis ni panjang, tak perlu dibaca lah dia punya hadis ni. Baca makna dah. Dari Jabir. Okey, silakan. Boleh. Boleh, silakan. Mana ni? Mana yang dibaca ni? Langkah jauh.
Ma'ili. Ya. Mana tu? Hmm. Okey. Ya. Baik, saya masuk dulu ya. Dalam cerita ni ada satu kisah yang cukup menarik iaitu tentang diri Rasulullah sendiri ya. Satu perkara dikatakan katanya yang datang kepadanya ialah orang Arab dusun yang tidak tahu tentang Islam ataupun tak senang dengan Islam dan menghunuskan pedangnya kepada Nabi ketika Nabi sedang berehat dengan bahasa yang kita katakan siapa yang dapat menghalangimu man yamaunuka yamnauka minni, siapa yang dapat menghalangimu ya wahai Muhammad daripada pedangku ini. Nabi katakan Allah 3 kali. Ya Allah. Itu menunjukkan perkataan Allah itu akan menggerunkan musuh-musuh Allah. Ataupun dikatakan sebagai menggerunkan syaitan. Dengan kalimat Allah itu. Memang berkobar-kobar. Berkobar-kobar tadi kerana nak membunuh Nabi contohnya. Memang berkobar-kobar. Tapi berkobar-kobar tadi ialah dihembus oleh syaitan. Hembusan syaitan. Jadi bila mendengar kalimat Allah ni, lalu syaitan itu mengecil. Dan orang yang berkobar-kobar tadi hilang pendiriannya. Jadi ini satu. Yang kedua diterangkan iaitu dikatakan katanya orang musyrikin. Orang musyrikin ini memanglah mengintai-intai.
ya, di mana Nabi bersendirian. Jadi ya, bila tengok Nabi bersendirian berteduh di bawah pohon, ya, Nabi gantungkan pedangnya di pohon tu. Ya, cuba bayangkan, Nabi ketika itu berbaring dan berbaring mungkin tidur-tidur nak lelah, hilangkan lelah. Ya, kadang terlelap juga. Itu seorang Nabi bersifat kemanusiaan. Ya, bukan diperasaan ada orang datang pun. Ya, kalau dah tertidur, dia seperti manusia lain. Ana basyarum mislukum, aku manusia seumpama kamu. Hanya bezanya yuha ilayya, diwahyukan kepadaku. Yang lain-lain sifat kemanusiaannya sama. Ya, ada perasaan mengantuk, perasaan penat, perasaan lapar, dahaga, semua itu ada. Sakit pening semua ada. Ya, pada diri seorang manusia seperti Rasulullah. Ya. Jadi orang musyrikin ini ambil pedang tu yang tergantung tu. Pedang Nabi tu kalau nak dicuri pun, ya, boleh dicuri. Ya. Tapi dia nak hunuskan kepada Nabi. Ya. Kata dia, ya, tahofu ni, engkau takut tak kepadaku? Pedang-pedang Nabi yang dipegang oleh orang musyrikin tu. Engkau takut tak pada aku? Nabi kata, la, tak takut. Lalu orang musyrikin tanya lagi, faman yam menauka minni? Siapa yang boleh menghalangimu daripada pedang ini? Mana siapa yang boleh dapat menghalangi daripada pedang ini? Nabi jawab, Allah. Perkataan Allah. Ya. Jadi, setelah Nabi mengatakan perkataan Allah ni, boleh terjatuh pedang itu daripada genggamannya. Genggaman si musyrikin ini. Itu nak menunjukkan bahawa kalimah Allah ni boleh menggerunkan kita ni selalu menyebut kalimah Allah. Tapi kalau kalimah Allah ni kita sebutkan pada musuh-musuh Allah, ia akan jadi satu perkataan yang menggerunkan. Apa sebabnya? Syaitan yang mendampingi, benar-benar yang mendampingi dia akan lari. Yang menjadikan semangat orang musyrikin itu ialah syaitan. Syaitan yang mendampingi itu bila dengar kalimah Allah, dia kecut, lari dia. Pada masa itu tinggal diri sebenar-benar orang musyrikin. Diri sebenar-benar orang musyrikin. Itu yang dia menggigil, jatuh pedang ini. Lalu Rasulullah ambil. Rasulullah pun katakan dengan kalimah yang sama. Sekarang, siapa yang menghalangimu daripada pedang ini? Kalau aku menghunuskan kepadamu. Jadi pada masa itu, orang musyrikin, suruh Nabi, berlaku baik. Berlaku baiklah kepadaku. Lalu Nabi kata, engkau mau bersaksi la ilaha illallah dan engkau mau bersaksi Muhammad itu Rasul Allah? Lelaki itu kata tak. Dia tak nak bersaksi. Tetapi aku berjanji aku takkan perangimu dan aku tidak masuk campur orang yang akan memerangimu. Lalu Nabi pun lepaskan dia. Tak boleh paksa. Tak boleh paksa dia masuk ke dalam Islam. Hanya Nabi tawarkan saja. Engkau sanggup mengaku, bersyahadah, tidak ada Tuhan melainkan Allah, Muhammad itu Rasul Allah? Dia sendiri yang memilih, dia tak nak. Tapi dijanji dia takkan perangi Nabi, takkan bunuh Nabi, atau perangi Nabi, atau membantu orang-orang yang nak memerangi Nabi. Lalu Nabi pun bagi jalan kat dia. Itulah cara Nabi. Jadi nak menunjukkan di sini, kita jangan kita menganggap kalimah Allah tu satu kalimah yang dikatakan alah, tak ada apa-apa. Kalimah Allah tu adalah
ya, memanggil atau menyeru zat Allah yang Maha Pencipta, iaitu Allah. Itu dikatakan oleh Nabi. Kalau kenderaanmu terlajak di sesuatu tempat, ya, jangan kamu maki tempat itu. Ya. Biasa orang kita ni, dia suka maki. Ya. Babi betul. Bahasa-bahasa makilah, ya. Babi betul atau bahasa-bahasa lain. Ya. Jadi jangan dimaki. Kalau seandainya di tempat tu ada penunggu, maka ya, penunggu ini dia boleh jadi kuat dan besar seperti sebuah rumah. Mana dia dapat power dengan makian. Tapi hendaklah kamu katakan kalimah Allah. Bila kamu sebut Allahu Akbar, contohnya lah, ya, terlajak kita ke situ, ya, atau tersandung kita kat situ. Kita sebut Allahu Akbar. Dengan kalimah tadi, kalau ada penunggu kat situ, penunggu tu jadi kecil. Ya, dia daripada besar jadi kecil seperti semut. Atau lebih kecil daripada semut, kata Nabi. Ya. Jangan kita maki. Bila maki, kita bagi power kat dia. Ya. Jadi jangan dimaki. Ya. Sebab itu makian itu kena tahu. Ya, makian itu adalah menjadikan dia lebih berkuasa, lebih kuat. Ya. Itu kalau kita tengokkan, ya, perubatan-perubatan. Ya, kalau bomo-bomo tu, cara dia berdukun, ya, bahasa-bahasa dia, cara memaki-maki. Ya. Cara memaki-maki. Nampaknya ya, si dukun ni tak lama. Ya. Bukan dukun yang kuat, tapi ya, syaitan atau jin yang dimaki tadi bertambah kuat. Kalau nak tahu, maka dukun ini akan tewas. Sebab itu ya, dukun yang sempurna ilmunya, ia tidak maki, dia berdialog. Ya. Kamu dah tahu kamu orang Islam, kenapa kamu ganggu, ya, orang Islam? Dia kan ni orang Islam, ya. Kenapa kamu dia? Kenapa kamu, ya, kacau dia? Dia cara berdialog. Ya. Kalau dia memahami bahasa-bahasa jin yang merasuk tu, dia tidak maki. Pergi keluar, tak keluar aku akan pukul kau, aku akan cekik kau, aku akan bunuh kau. Ni jangan pakai. Dukun ni memang selesai dia nanti. Ya. Dukun-dukun macam ni. Ya. Itu terkadang, ya, ilmu-ilmu guna-guna ni, ya, adalah di antara sihir, dan kadang juga dia tidak memberi kesan. Ya. Tapi kesannya dapat memberi kesannya bila si perempuan yang diguna-guna tadi memaki-maki, meludah-ludah, ya, maka ilmu guna-guna itu ia memberi kesan kepadanya. Jadi kalau dijawab dengan jawapan yang mulia, yang baik, ya, dia kalah. Tapi kalau dijawab dengan jawapan memaki hamun, ya, siap. Ya, itu ada kita memberi power kat dia. Jadi kita fahamlah. Jadi hadis ini memberi pengajaran kepada kita. Demikian. Ya. Bayangkanlah orang musyrik ini kalau dia nak bunuh Nabi, tak ada siapa tahu pun. Nabi tengah sorang-sorang. Ya, orang Arab gunung tu pun kalau dia nak bunuh Nabi, Nabi sorang-sorang. Ya. Boleh dibunuh. Itulah kebesaran lafaz kalimah Allah. Ya. Baik lagi, ya, kita sambung kata hadis. Apa saya bacakan kata hadis ni? Najdin atau Najat. Ya, arti asalnya adalah tanah yang menjulang tinggi, dan yang bermaksud di sini adalah daerah selain Hijaz. Namanya Najat. Qailah. Ya, Qailah ni Qailullah. Ingat tak Qailullah? Qailullah ni makna tidur tengah hari. Ya, tidur tengah hari ni sebenarnya tidur lepas zuhur, ya.
lepas zuhur tu tidur. Orang kadang tafsirkan sebelum zuhur, itu tak betul ya. Sebenarnya lepas zuhur, setelah solat zuhur kita tidur. Ya. Itu dulu pasar-pasar kat Mekah. Bila lepas zuhur je, tak buka. Ya, pasar-pasar tak buka. Nanti lepas asar baru buka. Dia jadi satu budaya. Ya, dijadikan sebagai lepas zuhur tu dia tidur. Itu dikatakan sebagai qailullah. Qailullah daripada perkataan qalil. Qalil sedikit. Qailah ni maknanya waktu tidur siang yang sedikit. Sedikit, sekejap ya, tidur lepas zuhur. Tidur ini bagus kalau mereka yang mau bangkit untuk tahajud. Tak payah dikejut pun tak apa. Kalau dia tidur lepas zuhur, otomatik tengah malam ataupun sepertiga malam dia akan terjaga. Tak payah nak pasang loceng pun tak apa. Dia pasti akan terjaga. Ya. Itu namanya tidur qailullah. Dia boleh membangkitkan kita waktu malam. Baik, ghidaq. Ghidaq ni ya, pohon besar yang berduri. Yang idaq namanya. Ihtarat, menghunus. Zatul riqaq. Ini maksudnya ya, ada perang namanya Zatul riqaq di nama tempat tu. Dinamakan demikian kerana ketika itu kaum muslimin membalut kaki mereka dengan potongan-potongan kain. Ya, dia kata Zatul riqaq. Kun khaira ahis. Jadilah orang yang selalu berperilaku baik. Bila terkena kat dia kata jadilah orang yang baik. Ya. Bila dah terkena kat dia. Yani berikanlah maaf dan ampun serta balaslah keburukan dengan kebaikan. Kalau Nabi nak bunuh pun boleh. Ya, tapi dia menjawab kun khaira ahis. Ya, jadilah orang yang berperilaku baik. Maksudnya dia minta maaf. Khalla sabilah. Ya, beliau memberikan orang itu pergi. Khallah. Ya. Mengusungkan. Sabilah tu jalannya. Mengusungkan tu maknanya membiarkanlah jalan dia pergi. Yang dimaksudkan adalah orang kafir tersebut diberikan kesempatan dan dibiarkan pergi. Nabi tak bunuh. Tapi dia dah janji dia tak akan bunuh Nabi, tak perangi Nabi, tak membantu orang yang nak memerangi Nabi. Okey, kandungan hadis. Siapa nak baca? Silakan. Cik Ali ada. Sila. Keberanian. Keberanian dan keteguhan. Ya, padahal keadaan macam itu, keadaan yang paling, kalau kita panik, ya, kalau kita dah panik dah. Tapi bila tengok, ya, hadis ini, ya, satu pelajaran buat kita. Jangan panik. Ya, tauhid kita, akidah kita tahu Allah ada. Kita bukan seorang. Kalau kita seorang, Allah yang kedua. Kalau kita berdua, Allah yang ketiga. Itulah akidah kita. Ya. Lagi? Kecil. Berani berpencar ni maknanya masing-masing. Boleh cari tempat masing-masing untuk berehat-rehat. Macam tu ya. Selama mana tak berjaga-jaga ya. Dalam peperangan bolehlah tidur masing-masing ikut tempat yang selesa ya. Lagi? Itu ya, macam mana
istilah tawakal. Maksudnya kalau orang boleh lepas daripada beberapa kesulitan kehidupan, artinya orang itu benar-benar dia bertawakal kepada Allah. Lagi? Ini kadang kita faham riak, tapi memberitahukan apa yang kita punya pengalaman kepada seseorang, itu bukan riak, tapi memberi satu semangat buat mereka. Pengalaman kita, kita berikan kepada dia untuk memberikan semangat buat mereka. Lagi? Boleh? Ni macam Nabi digantungkan senjata tadi kerana didapati ke tempat itu aman, tapi rupanya ada juga musuh yang menyelinap ke dalamnya. Lagi? Lagi? Sekarang tak. Sekarang duduk elok-elok dalam istana. Kalau dulu raja-raja turun perang, sekarang ni tak, duduk goyang kaki. Jadi nak ikutkan raja-raja dulu, mereka turun sama-sama perang. Itu maknanya sebagai gadaian. Sama ada menang atau kalah, gadaiannya ialah negara. Masa itu. Lagi? Jadi kalau ikutkan cerita hadis tadi, padahal pedang tu dah balik kepada Nabi. Kalau Nabi nak dendam, Nabi akan bunuh saja orang musyrik itu. Kalau dia mau. Tapi Nabi tidak dendam. Bahkan Nabi lepaskan dia walaupun dia musuh, sebab dia sudah berjanji. Walaupun dia tak nak masuk Islam, dia ajak masuk Islam, tak nak dia. Ditawarkanlah masuk Islam, tak nak dia. Tapi dia berjanji. Di situlah tidak ada sifat dendam Nabi. Kalau Umar tu dah kena kepancung lah tu. Kalau kena kat Umar dah pancung dia tu. Pastinya Umar akan pancung dia. Tapi tengok, Nabi boleh lepaskan dia lagi, padahal dah pegang pedang Nabi dah. Macam itulah yang dikatakan sifat Nabi yang tidak ada sifat dendam. Baik, hadis yang ke nombor 79 sekarang. Siapa nak baca?
seperti Tapi hari ini, burung itu pergi pada pagi hari dan pada pagi hari. Pada malam kira dan kembali pada siang hari. Tentang keadaan tersebut. ya. Ini maknanya hadis yang kita sudah maklum tadi, ya. Macam itulah sifatnya tawakal kepada Allah. Ya, tengoklah pada burung. Macam mana burung pergi dalam keadaan perut kosong, perut lapar. Ya, tapi sudah petang, masing-masing sudah berkicauan, menunjukkan masing-masing sudah ya berpuas hati, bersyukur ya dengan nikmat yang Allah telah berikan. Dan seterusnya dia nak tidur, nak rehat. Ya, besok dia nak sambung lagi. Tak tahu nak pergi mana. Ya. Arah ke mana tak tahu. Ya. Tapi dia akan balik ke situ. Perginya tak tahu ke mana. Ya, cari rezekinya tak tahu ke mana. Ya. Macam manusia tahu ya sumber rezekinya kat sini, sumber rezekinya kat sini, ya. Tapi burung tak, ya. Burung kadang dia pergi bukan satu tempat. Terkadang dia pergi banyak tempat. Ya. Yang tak mestinya kalau dia pergi tempat A, besok tempat A tak, ya. Dia merata dia pergi. Ya, sebab itu dia lagi banyak luas pandangan dia daripada ya kita. Ya. Pandangan dia luas. Sebab dia apa? Dia boleh terbang sana sini. Dia luas pandangan dia. Lagi pengesahan hadis ni. Pengesahan hadis ni kita ini tak perlu baca, tak apa. Pengesahan hadis, ya. Kita ambil kandungan hadis saja. Yang maknanya kalimah tawakal tu adalah ya selalu yang kita sebutkan, iaitu tawakal tu ala Allah, ya, wala haula wala quwata illa billah. Kalau nak ditambah, ya, itu adalah kalimah tawakal. Ya, kita tinggalkan ya rumah kita, ya, kita dengan tawakal. Ya, kita berjalan ya dengan kalimah tawakal. Jadi ya tawakal itu dia mesti dalam keyakinan kita berserah pada Allah. Kita dah tinggalkan, kita tak tahu apa. Kita dah serahkan pada Allah. Ya. Terkadang ya macam mungkin kita dah belajar ya. Kalau kita nak tinggalkan rumah tangga kita, ya, kita boleh bertawakal dengan Allah dengan kata-kata begini. Ya Allah, aku serahkan hartaku ya, dan keluargaku kepadamu. Sesungguhnya engkaulah sebaik-baik yang memelihara. Ya. Kita kena sebut macam tu. Sebab kita tak tahu apa akan jadi dengan harta kita yang kita tinggalkan, dengan keluarga kita yang kita tinggalkan. Jadi kita serahkan pada Allah. Ya, kalimahnya mudah saja, ya Allah, ya, aku serahkan. Atau bahasa lain, ada bahasa dalam hadis itu, ya Allah, aku tumpangkan, macam tu bahasa dia. Ya Allah, aku tumpangkan ya hartaku dan keluargaku kepadamu. Sesungguhnya engkaulah sebaik-baik yang memelihara. Itu mana bahasa dia kita tumpangkan. Ya? Kita tumpangkan kepada Allah. Itu maknanya tawakal kita kepada Allah. Kerana kita tinggalkan ya harta dan keluarga. Kena gunakan bahasa macam tu. Kemudian untuk diri kita, tawakal tu ala Allah, wala haula wala quwata illa billah. Ya. Okey, lagi menempuh beberapa cara dan berusaha mencari rezeki termasuk kesyukuran dalam bertawakal kepada Allah pada pagi hari dan juga pada ya. Maknanya ya tawakal bukan hanya sekadar berserah pada ya, tapi kita kena berusaha. Itu maksudnya sebenarnya burung jadi tawakal ya kepada Allah ya, dan dia tidak putus berusaha. Lagi tawakal yang benar adalah sumber rezeki terbaik. Tapi hal
Nah, maknanya kita tahu bahawa ya benda ini boleh menghasilkan, ya boleh menjadikan sumber rezeki pada kita. Itu maknanya ya tawakal yang benar. Ya. Artinya kita berusaha ya untuk menambahkan rezeki contohnya. Itu artinya tawakal yang benar, bukan ya duduk hanya berserah pada Allah. Lagi? Rezeki tidak datang dengan kekuatan, tetapi datang dengan kepercayaan. Tidak demikian, sebagai burung yang kecil tidak akan Ya, itu dia punya perumpamaan. Ya, burung kecil ya akan tak ada tempat. Ya, sebab burung besar ya, dia lebih berkuasa. Jadi disitulah kesungguhan, walaupun dia kecil ya, tapi dia juga berusaha untuk mendapatkan rezeki. Ya. Jadi rezeki itu ya perlu ada usaha. Ya, bukan duduk diam. Ya. Dan kalimah tawakal itu juga ya perlu ada dan perlu diucapkan setiap hari. Ya, sebab itu dalam Quran kan selalu disebut fatawakkalil mu'min falyatawakkalil mu'minun. Maka hendaklah bertawakal oleh orang-orang yang beriman. Atau kita susunkan bahasanya, orang-orang beriman hendaklah bertawakal ya kepada Allah. Itu maknanya. Artinya perintah. Ya, orang yang tak bertawakal kepada Allah, itu orang yang ya sombong, ya bangga diri. Ya, dia tidak berserah kepada Yang Maha Pencipta. Sombonglah, ya. Iblis kan sombong, istakbarah. Jadi kita jangan seperti ya iblis yang dikatakan istakbarah, sombong kepada Allah. Ya. Jadi kita kena ucapkan tawakal itu. Ya. Baik ya, mudah-mudahan ya hadis yang kita baca tadi dapat memberi manfaat kepada kita pada hari ini. Ya, dan insyaAllah akan datang kita masuk hadis yang ke-80 insyaAllah.